Baik, cuba tengok sikit lah satu perenggan ni. Cuba tengok sikit keterangan daripada Syekh Ahmad Fahmi Zamzam. Syekh Fahmi ulas hadis ni pada kita. Kita tengok sikit apa gambaran hadis ini. Baik, keterangan: sangat tinggi martabat orang yang alim itu apabila dibandingkan dengan martabat orang abid yang tidak alim. Sangat tinggi kedudukan orang alim kalau nak banding dengan ahli ibadat tapi tak alim, tak mengaji, tak apa. Kan? Ada agak orang yang rajin buat ibadat, mengaji tak mau. Kan? Ni saya buat contoh simple lah. Baru ni ada orang tanya, lah kan musim PKP. Waktu kita hari tu Jumaat pun tak ada apa pun tak ada kan. Ada agak duk main duduk sembang. Apa Ustaz? Jumaat pun tak ada. Apa Ustaz? Apa nak jadi? Jumaat pun tak ada. Kerajaan apa? Jumaat pun tak ada. Lah. Kan? Padahal bahasa mudah macam ni lah. Padahal ni minta maaf ni tambah sekarang ni. Sekarang ni mungkin nak semayang, nak main semayang kena tulis nama. Kena pakai mask. Kena apa tulis apa, kena buh hand sanitizer apa semua. Dalam keadaan macam ni pun minta maaf Sungai Limau tak ada. Tapi tempat lain ada kot. Kan? Ada juga main ni apa-apa tulis-tulis apa ni main rumah Tuhan pun ada tulis ya. Kan? Main rumah Tuhan pun kena sokok lah. Ni apa ni main semayang duk juh apa ni dia. Tu bahasa mudah. Dia nak jadi ahli ibadat tapi tak erti. Tak erti. Padahal kalau kita sebut dalam bahasa mudah, dia tulis nama tu dapat pahala. Dia buh hand sanitizer tu dapat pahala. Dia main duduk semayang Ustaz boleh pahala. Hari tu Ustaz musim PKP tak berjalan mana, tak berjalan mana tu duduk di rumah, kalau dia reti dapat pahala. 3 bulan duduk di rumah tu boleh pahala. Pahala main kat benar Ustaz. Dalam Quran Allah Ta'ala sebut clear ayat tu semua bakat mengapai belakang. Kan Allah Ta'ala sebut ati'ullah, ta'alah pada Allah. Wa ati'ur rasul, ta'alah pada rasul. Wa ulil amri minkum, dan ta'alah pemimpin di kalangan kamu. Selama mana pemimpin itu tak bercanggah dengan Allah, tak bercanggah dengan rasul. Ayat tu semua mengapai belakang. Banyak dalil-dalil lain, kita ambil satu sudah. Ringkas masa. Poin yang kita nak sebut, apa yang Allah Ta'ala suruh kalau kita buat, Allah Ta'ala beri ganjaran. Itu semua orang faham belaka, kaedah mudah lah. Kita taat perintah Allah, dapat ganjaran. Kita lawan perintah Allah, Allah Ta'ala balas dengan iqab, siksaan. Semua orang tahu belaka benda tu. Taat perintah Rasul, ada pahalanya. Lawan perintah Rasul, balasannya buruk. Semua orang tahu kaedah. Taat kepada pemerintah, taat kepada arahan pemerintah yang tak bercanggah dengan hukum, ada pahala? Ada. Lawan arahan pemerintah yang mana arahan tersebut tak bercanggah dengan hukum, besar. Kalau arahan tu arahan yang putus lah. Kalau lawan, minta maaf, taat arahan pemerintah, ada ganjaran pahala. Lawan arahan pemerintah yang tak bercanggah dengan hukum, sama juga, besar. Lepas tu masa mengaji tu, kadang orang bahas hukum tu, traffic light merah kan, kita duduk belah traffic light tu, dosa. Dosa. Seorang tak setuju, nampak ke? Dah lagi nak kalau nak bicara dari sudut hukum lah, belah traffic light tu dosa. Kalau orang tanya, Ustaz, hukum traffic light mana ada dalam Quran Ustaz? Hukum traffic light merah kena berhenti mana ada dalam hadis Ustaz? Betul. Hukum trafik light merah kena berhenti tu, hukum hijau baru jalan tu, hukum tu tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, tapi dia terpayung di bawah hukum wa ulil amri minkum yang saya sebut tadi tu. Arahan pemerintah menetapkan merah berhenti, hijau jalan. Nampak je tak setuju, nampak gaya tak semua betul. Sama macam isu sekarang PKP, kita duduk dalam keadaan macam ni, maknanya ikut arahan pemerintah yang tak bercanggah dengan hukum, ada ganjaran. Sebab itu orang yang reti selesai masalah, orang yang faham selesai masalah, orang yang rajin melakukan ketaatan, ahli ibadat, kemudian dia alim, dia reti, selesai masalah. Tapi kalau dia rajin melakukan ketaatan tapi tak faham, boleh kita tengok celau tu ya. Sebab itu lebihnya orang yang alim, orang yang mengerti, orang yang mengetahui berbanding dengan orang yang tidak mengetahui. Sebab itu kedudukannya tinggi sangat-sangat. Baik,
Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membandingkan martabat baginda sendiri dengan bandingkan dengan martabat sahabat yang paling bawah sekali. Tak payah bincanglah, kita dah sebut dah sebentar tadi. Cuba tengok. Di sisi lain, kata Syekh Fahmi, di sisi yang lain, orang yang alim itu dikenali dan dicintai oleh semua lapisan penduduk langit dan bumi. Allahu Akbar. Allah Ta'ala kasihin orang macam ni. Bayangkan Allah, para malaikat, seluruh penghuni 7 lapis langit, segenap penduduk bumi, manusia, jin, binatang, sehingga semut-semut yang ada dalam lubang, sekali dengan luar lubang lah kan? Masuk sekali saya kata dalam lubang lah, luar lubang lah sekali lah, dalam luar tu sekali lah. Semut ni biasanya dalam lubang, aghlabiyah ada kebiasaan dia duduk dalam lubang, luar lubang pun masuk sekali lah. Semut yang ada di dalam lubang dan ikan-ikan yang ada di dalam laut, semua itu mencintai dan mendoakan orang yang alim supaya sentiasa mendapat kebaikan dalam segenap kelakuannya. Allahu Akbar. Tak ada, saya rasa minta maaf no. Syekh Fahmi kata tak ada, rasa dalam dunia ni tak ada manusia yang dapat kedudukan macam ni. Allah, para malaikat, seluruh makhluk di darat, di laut, semua mendoakan. Tak ada. Tak ada orang lain yang dapat kelebihan macam ni melainkan ulama. Ya, ibu-ibu yang main mengaji malam ni, sikit lah saja kongsi sikit. Dah ni tau. Boleh kan? Sikit lagi boleh kan? Saya ada satu ayat je lagi. Poin siapa yang ada kertas nak tulis kan? Yang ada kitab boleh catat sikit no? InsyaAllah. Ulama bahas kenapa Nabi buat contoh semut dengan ikan. Kenapa dua binatang tu dipilih? Kenapa tak sebut binatang-binatang lain ke apa? Kenapa sebut dua binatang ni? Ni ada sedikit perbahasan ulama. Yang pertama, ni ada 3 poin, boleh siapa nak catat nah. Poin yang pertama, ada yang mengatakan nak menunjukkan Nabi sebut semut dengan ikan, nak menunjukkan binatang darat dengan binatang laut. Maknanya binatang darat pun mendoakan orang alim, binatang yang ada di laut pun mendoakan orang alim. Bila sebut kata ikan, dia masuk sekali lah. Yang laut tu ketam, udang, sotong, plankton, semua sekali lah mendoakan orang alim. Binatang di darat, semut, apa saja binatang darat, semua mendoakan orang alim. Kadang orang kita rasa tak ada, kita tak dapat ni. Sebab tu orang alim hidup dia berkat. Semua makhluk doakan kebaikan untuk dia. Binatang bukan ada dosa, hak tak ada dosa tu doakan dia. Allahu Akbar. Satu. Yang kedua, semut dan ikan, haitan ni ikan paus kan, hut, ikan paus, nak menunjukkan binatang kecil dan binatang besar. Yang kecil seumpama semut pun mendoakan orang alim, binatang yang besar macam ikan paus pun mendoakan orang alim. Dua-dua doakan orang alim. InsyaAllah. Dua. Dan yang ketiga, ada ulama mengatakan semut dan ikan ni gambaran binatang yang haram dimakan. Seumpama semut kita tak boleh makan. Binatang seumpama semut pun mendoakan orang alim, binatang yang halal boleh makan seumpama ikan pun mendoakan orang alim. Poin dia Ustaz, semua makhluk doakan orang alim. Allahu Akbar. No? Kata Syekh Fahmi, saya rasa ni kalam Syekh Fahmi Zamzam lah. Syekh Fahmi mengatakan ni, sebenarnya boleh orang habis sikit ya, satu ayat ya. Kita bagi bunyi. Okey. Saya rasa, kata Syekh Fahmi sebagai penutup tajuk ni, saya rasa tidak ada orang lain yang mendapat kecintaan seperti yang didapatkan oleh orang yang alim ni. Kata Syekh Fahmi, pandangan Syekh Fahmi, tak ada orang lain yang dapat kedudukan spesial macam ni melainkan orang alim sahaja. Oleh kerana itu, kata Syekh Fahmi, janganlah kita malas mencari ilmu. Sebab tu jangan malas mengaji. Sebab tu jangan malas tuntut ilmu. Kena rajin tuntut ilmu. Kerana hasilnya sangat mulia dan hasilnya sangat tinggi sekali. Sebab tu jangan malas menuntut ilmu, jangan malas ataupun jangan biar keluarga kita berlalu seharian tanpa menuntut ilmu. Kalau boleh puluhlah, rajinlah menuntut ilmu, kerana hasil daripada tuntut ilmu tu sangat agung, sangat mulia sekali.
Sebab tu ayah-ayah, ibu-ibu yang ada pada malam ini, kita boleh ambil sikit pengajaran, antaranya kelebihan orang alim yang mana patut untuk kita berikan penghormatan, dan juga penting bagi kita untuk menuntut ilmu, kerana orang yang menuntut ilmu balasannya, kelebihannya sangat besar, sangat agung, didoakan oleh makhluk dalam dunia ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita boleh sedikit faedah dan manfaat. InsyaAllah nanti kuliah akan datang kita akan sambung hadis yang kedua. Yang ni kita akan cerita kehebatan orang yang alim. InsyaAllah. Jadi saya rasa cukup sekadar itu untuk malam ni. Apa yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk kelemahan diri sendiri, mohon maaf terkasar bahasa, tersalah kata, dan mohon maaf tak sempat nak bagi ruang tanya soalan. Nanti habis PKP kita panjang sikit, kita boleh tanya soalan insya-Allah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilma wa wassi' fi rizqina wa barik lana fima razaqtana waj'alna mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan fi uyunihim waj'alna wajihan fi dunya wal akhirati wa minal muqarrabin ya kathiran nawal ya hasanal fi'al ya qa'iman bila zawal ya mubdi'an bila mithal falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.